Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita tengah hari bersama saya Muhammad Shah Musa. Penyertaan United Kingdom UK dalam perjanjian komprehensif dan progresif bagi perkongsian Transpasifik Cptpp tidak lama lagi akan membawa hubungan dua hala sedia ada London dan Kuala Lumpur ke tahap lebih tinggi. Menurut timbalan Perdana Menteri merangkap Menteri Peladangan dan Komuniti Datuk Seri Fadilah Yusof, perjanjian perdagangan sulung antara kedua-dua negara ini bakal membuka pintu bagi pertumbuhan dan akses pasaran yang lebih meluas. We are looking at the UK having a trade deal with Malaysia for the first time, reducing the red tape as businesses enjoy operating on a par with local firms and cutting off tariffs on goods exports, providing businesses with much greater access to new markets. Beliau berucap pada jamuan makan malam peringkat tertinggi UK dan Malaysia di London. Antara yang hadir pada jamuan tersebut, Ahli Dewan Pertuanan dan Ahli Parlimen UK, Lord Johnson, serta Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke UK, Dato' Zakri Jaafar. Dato' Seri Fadilah berkata UK merupakan satu-satunya negara Eropah yang menyertai CPTPP, perjanjian perdagangan bebas terbesar di dunia. Tindakan UK ini jelas menggambarkan komitmen negara tersebut terhadap Indo-Pasifik, rantau yang bakal membentuk sekuriti dan persaingan ekonomi global pada abad ke-21. Antara perkara utama yang termaktub di bawah perjanjian CPTPP termasuk pengurangan tarif import bagi ekspor minyak sawit Malaysia. Hubungan perdagangan dua hala antara Malaysia dan UK mencecah lebih $7.3 bilion pada tahun 2022, dengan UK mencatatkan lebih dagangan sebanyak $786 juta.